Baik, Assalamualaikum semua. Jadi pada hari ini, we will continue about our first chapter, stimuli and responses. Before this, we already learned about the stimuli and response in human, in terms of sight, hearing, And then today we are going to learn about the limitation of senses, defect in sensory organs, and aging effect, human hearing and sight. So hari ni kita akan belajar tentang had. Had apa? Limitation itu adalah had sebenarnya. Had bagi penglihatan. Kemudian kita akan belajar tentang kecacatan yang berlaku kepada organ-organ deria, dan adakah proses penuaan ni akan mempengaruhi pendengaran dan juga penglihatan manusia. Kita belajar tentang manusia sahaja untuk subtopik kita pada hari ini. Audio visual refers to the use of the two components, sounds component which is audio and the graphic component which is visual. So audio visual, bila kita katakan audio visual, which combines the senses of hearing and sight, plays an important role in daily life. Let us investigate how limitation of senses, defect in sensory organ and aging affect the sensitivity of hearing and sight of humans. Bila kita katakan audio, maksudnya dalam segi sound component, manakala graphic component adalah visual lah. Itu kita katakan audio visual. Dari segi pendengaran dan juga penglihatan. We go to the limitation of sight. Limitation of sight is the limitation in the ability of the eye to see object. We cannot see very tiny objects such as microorganisms, as well as a very distant object such as planet Jupiter. Maksudnya di sini kita tak akan boleh nampak satu-satu objek yang berada di luar kemampuan mata kita untuk melihat. Situ adalah kita katakan sebagai limit tu. Limitation. Benda yang halus macam mikroorganisma memang kita tak nampak, tapi benda tu ada. Itu sebabnya sekarang kita kena berjaga-jaga, tambah dalam situasi penularan pandemik COVID-19 ini. So limitation of sight includes optical illusion and blind spot. Pernah dengar kan tentang optical illusion? So, apa yang kita pandang itu tak semestinya sama dengan apa sebenarnya yang kita lihat. Kita tafsir itu adalah tak semestinya sama dengan apa yang kita lihat. Itu adalah optical illusion. Dan juga blind spot. Titik buta. Optical illusion. Kalau kita tengok di situ, the first examples. Which line is longer? Kalau kita tengok dari segi mata kasar, kita boleh nampak seolah-olah macam P ini, garisan PQ, the PQ line is longer than RS. PQ is longer than RS. Ini kalau kita tengok secara mata kasar. Kita tengok sekali imbas je. Kita tahu. Kita kata PQ adalah lebih panjang daripada RS. Sebenarnya bukan, sebab dia masih lagi sama. Yang menyebabkan dia nampak panjang adalah kedudukan anak panah ini. Bahagian hujung ni. Yang kedua, kalau kita tengok, which parts in the center is larger? Walaupun kita tengok titik X ni dan juga titik Y. Dot X and dot Y sama sahaja saiznya, are the same size. Tetapi apabila dia di sekelilingnya, the surrounding the X, the center of X, kita tengok dia punya bulatan dia lebih kecil. The circle is smaller than the center one. So kita akan buat assuming ataupun pandangan di situ yang kita katakan X itu lebih besar daripada Y. Sebab apa? Sebab di sekeliling ini telah mempengaruhi penglihatan kita. Sedangkan bendanya adalah sama. Yang ketiga. Are the sides of the square straight or curve? Kalau kita lihat di sini, bentuk segi empat ini adalah bentuk segi empat yang lurus. Tetapi apabila kita gabungkan, when we combine it with a circle shape, kita boleh nampak dia seolah-olah macam ada curve di sini. Macam ada curve. Sedangkan curve itu tidak
tidak wujud, just not exist. Okay. Okay, look at figure 1.2, okay, and answer the question given. Okay, so kita tengok di situ. Okay, kalau kita lihat, okay, with distraction around the straight lines PQ and RS. So distraction di sini adalah anak panah ni tadi. Itu adalah distraction kamu. Okay, maksudnya halangan apa yang menyebabkan kamu keliru. Itu sebabnya macam kita selalu buat dekat dalam soalan peperiksaan. Okay, ada maksudnya ada jawapan yang kita akan jadikan dia sebagai distraction. Dia betul tetapi kurang tepat. Itu distraction di situ. Dalam soalan pun kita ada optical illusion juga, okay? Cuma tak adalah dari segi sound, okay? So without optical illusion, without distraction around straight line PQ and RS, okay? We can see the both line are the same length, okay? Have the same length. So kalau kita tengok di sini, panjang dia adalah sama. Okay, so itu adalah optical illusion. Okay, kita tengok beberapa contoh optical illusion yang biasa ni. Okay. Look at the okay, focus closely. Okay, fokus dengan tepat di situ. Renung lama-lama. Apa yang kamu boleh nampak? What can you see from the picture? Kamu akan perhatikan nanti, okay, gambar itu akan bergerak. Okay, the circle will turn around. Wheel spinning. Dia akan berputar. Okay, tengok dengan perhatikan betul-betul. Okay, itu kita namakan sebagai optical illusion. Padahal benda tu tak bergerak pun, tapi kita sendiri yang nampak dia sebagai bergerak. Okay. Ataupun kalau kita tengok di sini, okay, beberapa gambar. Okay, kalau kita tengok gambar di situ, okay, gambar di sini kita ada boleh tafsirkan dalam benda yang berbeza. Okey, kenapa cikgu kata boleh tafsirkan dalam benda yang berbeza? Okey, the first, kita boleh nampak dua orang yang berada di sini, yang seorang sedang bermain gitar, yang seorang menemani kawan dia. Okey, satu lagi gambar yang kita boleh nampak adalah wajah dua orang manusia lah, tapi yang sudah lanjut usia. Old people. Okey, people at elderly age lah. So dekat sini kita dah nampak ada optical illusion. So boleh jelas apa yang dimaksudkan dengan optical illusion. Ilusi optik. Yang dalam bahasa Melayu kita panggil sebagai ilusi optik. Okay. Refer to your textbook. Okay. So the blind spot. Okay. What is the blind spot? Okay, refer to the blind spot. Okay, shown in figure 1.8. Okay, on page 12. Okay, kita tengok di sini blind spot. Okay, kita tengok instruction. Hold this book with your right hand and straighten your arm. Okay, hold this book with your right hand and straighten your arm. Okay, kamu kena luruskan tangan kamu. Okay, cover your left eye. Okay, tutup kamu punya mata yang kiri. And look at the cat in the figure 1.22 with your right eye. Maknanya kamu hanya gunakan satu mata sahaja. Okay. Move this book slowly towards your eye. So, does the bird disappear from your sight at a certain position? Okay, maksudnya sekarang kamu kena perhatikan kucing ni. Okay, kamu ada buku. Okay, buku ni luruskan. Ni korang boleh nampak ni ya. Luruskan tangan kamu. Okey, tutup sebelah mata dan kamu gerakkan dia. Bergerak dekat dengan kamu dan bergerak jauh dengan kamu. Okey, bergerak dekat dengan kamu tapi kamu kena perhatikan kucing itu saja. Jangan perhatikan burung tu. Perhatikan kucing tu. Okey, look at the cat only. Okey? Perhatikan di sini. Kamu akan dapati memang kamu akan nampak kucing itu tetapi ada satu tahap, okey? Kamu tengok betul-betul di situ, gerakkan ke kanan ke belakang, okey, ke depan ke belakang, ke depan ke belakang. Okey, kamu akan dapati burung itu ada certain part ataupun certain distance. In certain distance, the bird will disappear, okey, from your sight. Okey, maknanya kamu tak akan nampak burung itu. So cubalah untuk kita tentukan. So maksudnya apa yang berlaku semasa itu sebenarnya. Okey. So kita tengok di situ. Apa yang berlaku semasa itu maksudnya kamu punya cahaya itu yang difokuskan itu jatuh kepada kamu punya blind spot. Kita dah belajar tentang mechanism of sight. Kita dah belajar tentang part of the eye. So di situ kamu boleh nampak kita ada satu titik di dalam part of eye itu iaitu blind spot. Okey?
Okay, boleh cuba lah untuk blind spot tadi. Okay, cuba, jangan tak cuba. Nanti kamu susah untuk faham apa yang dimaksudkan dengan blind spot. Okay, photograph 1.14 okay, shows example of various device used to overcome the limitation of sight. Okay, name this device. Okay, kalau kita tengok di sini, okay, discuss the information. Okay, sekarang ni kita tengok ada beberapa alatan lah, tools yang kita, machine yang kita gunakan, kita ada tools yang kita gunakan untuk kita melihat satu benda yang tidak ada ataupun yang kita tak mampu untuk lihat dengan mata kasar. Okay, for examples, the scanning electron microscope. Okay, di sini adalah mikroskop untuk kita melihat elektron ataupun kita panggil sebagai spektrometer. Okay, spektrometer Jason. Kita tengok tu, tengok elektron mikroskop. Yang maksudnya untuk kita dapatkan melihat sesuatu benda atau spesimen itu dengan lebih teliti, lebih jelas. Mikroorganism yang kita tak boleh nampak dengan mata kasar. Okay. Kita ada binoculars. Binoculars ni hanya fokus kepada benda yang jauh dan kita nak nampak dia dengan dekat. Tapi untuk microorganism, binoculars kurang tepat lah. Okay. Kemudian light microscope yang kita ada di makmal. Okay. Mikroskop cahaya untuk kita lihat spesimen. Yang kita tengok ada tu spesimen bawang tu semua tu. Okay. Tahun form 1. Okay. Ultrasound machine. Ultrasound machine ni kita biasa tengok kalau untuk ibu-ibu yang hamil nak melihat keadaan janin yang berada dekat dalam tu, so kita gunakan ultrasound machine. Kemudian kita ada x-ray machine. Okay, x-ray machine ni untuk melihat yang bahagian dalam tubuh badan kita lah. Okay. So ini adalah beberapa contoh lah. Okay, alatan yang kita gunakan, device to use to overcome the limitation of sight. Okay. So dengan alatan ni mampu untuk kita melihat sesuatu yang kita tak nampak dengan mata kasar. Okay. So cikgu harap setakat ni tak ada masalah ya. Okay. Defect of sight and ways to correct them. Okay, apakah kelemahan ataupun jenis kecacatan dari segi penglihatan kita? Macam mana cara kita nak membetulkannya? Bagi siapa yang memakai cermin mata, so benda ni adalah benda yang common untuk kamu. Sebab defect of sight include short sightedness, okay, long sightedness and astigmatism. Okay, sorry. So how can this defect of sight to be corrected? So macam mana cara kita nak pastikan benda itu dapat atasi lah supaya kita dapat melihat dengan lebih jelas. Sebenarnya itu adalah benda yang kita akan fokus di sini. Okay, so defect of sight, okay, first one is short-sightedness. Okay, short-sightedness ni is inability to see distance object clearly. Short-sightedness adalah rabun jauh. Okay, so maksudnya dia tak mampu untuk melihat objek yang berada jauh daripada dia dengan jelas. Okay, so distance objects appear blurry. Okay, blurry, so maksudnya kabur lah. Okay, because the image is focused in the front of the retina. Okay, short-sightedness ni kita kat sini, dia punya fokus ni jatuh di hadapan retina. So bila di hadapan retina, macam mana dia nak nampak objek yang lebih jauh sebab tak sampai pun pada retina tersebut. So this defect is caused by the eye lens being too thick or the eyeball being too long. Okay, sama ada disebabkan oleh, okay, yang pertama, okay, dia ada dua sebab di sini. Defect ni disebabkan oleh yang pertama. Yang pertama kita tengok the eye lens is too thick. Okay, the eye lens is too thick or the eyeball is too long. Dia ada dua je. Sama ada bobolan mata ini sangat panjang ataupun dia punya eye lens, okay, kantang mata ini menjadi sangat tebal. Itu yang menyebabkan defect of sight for the short-sightedness. So how it be corrected? Okay, short-sightedness ni can be corrected using the concave lens, kanta cekung. Okay, concave lens is kanta cekung. So kanta cekung ni dia akan fokuskan semula. Okay, sebab kalau short-sightedness tadi dia hanya fokus in front of the retina. Okay, so bila dia fokus in front of the retina, so kita dapat fokuskan balik image tersebut on the retina. Okay, kita nak bawa dia ke sini. So ini adalah concave lens ataupun kanta cekung. Okay, so the second one is long-sightedness. Long-sightedness is inability to see near objects clearly.
So near objects appear blurry because the image is focused behind the retina. Okay, short-sightedness is rabun jauh, long-sightedness is rabun dekat. Okay, rabun dekat ni dia biasanya orang mengalami rabun dekat ini adalah orang yang mempunyai umur yang 40 ke atas. Orang yang biasanya mata dia tak rosak tapi sampai ke umur 40 dia dah mula mengalami kemerosotan dalam penglihatan dia. So itu adalah long-sightedness. Okay, so near objects appear blurry because the image is focused behind the retina. So this defect is caused by the eye lens being too thin or the eyeball is being too short. Okay, so maksudnya kalau di sini, kalau yang untuk yang short-sightedness tadi, dia punya eye lens dia terlalu tebal. Tapi kalau eye lens tu terlalu nipis pun tidak boleh juga. Eye lens is too thin, kita akan dapat rabun dekat. Or eyeball is being too short. Okay, so kita akan dapat rabun dekat. So long-sightedness can be corrected by using the convex lens. Ini adalah kanta cembung. Convex lens is kanta cembung. Okay, sebab dia gemuk di tengah-tengah. So kita namakan sebagai convex lens. Okay. Fungsi di sini concave tak kira concave lens ke ataupun convex lens. The function is want to focus the image on the retina. Okay, so kita kena pastikan image itu, okay, fokus image itu cahayanya akan jatuh kepada retina semula. Baru kita akan nampak benda itu dengan jelas. Kalau tidak memang kita akan nampak dia blur, kita tak nampak je tu. Itu kita untuk rabun dekat dan rabun jauh. Tapi ada certain person dia akan ada kedua-duanya sekali. Dia ada rabun dekat dan dia ada rabun jauh. So dia kena pakai kedua-duanya sekali lah. Okay. So defect of sight is astigmatism. Okay, astigmatism is seeing part of an object clearer than the rest of the object. So this defect is caused by uneven, okay, curvature of the cornea or the eye lens. Okay, test your eyes by looking at figure 1.3. Okay, can you see all the lines clearly? If you cannot, you have astigmatism. Okay, so maksudnya di sini sepatutnya bagi orang yang tidak ada masalah astigmatism ini, dia boleh menampak ke semua garisan ini dengan jelas. Okay, tetapi bagi orang yang mengalami astigmatism ini, dia ada masalah untuk melihat ke semua garisan ini dengan jelas. So astigmatism ni can be corrected by using cylindrical lens. Okay, kanta berbentuk silinder ni lah, cylindrical lens. Okay. Okay, so kita tengok limitation in sight. Okay, dari segi penglihatan. Okay, kita tengok pula dari segi limitation of hearing. Okay, limitation of hearing. Okay, sebab manusia ini pun ada limit pendengaran yang kita boleh dengar, iaitu okay, we can only hear sounds of frequencies between the range of 20 Hz to 20,000 Hz. Maksudnya daripada 20 Hz hingga 20,000 Hz sahaja bilangan getaran dalam satu saat. Okay, so the ears are unable to detect sound which lie outside the frequency range. Okay, so the frequency range of hearing of every individual is different. So maksudnya kalau kamu boleh dengar, tak semestinya orang yang berada di sebelah kamu juga boleh dengar. Sebab setiap orang keupayaan dia untuk mendengar adalah berbeza. Okay. So when a person gets older, the frequency range of his hearing gets narrower. Okay, and his eardrums become less elastic. So examples of device invented and used to overcome the limitation of hearing are shown in photograph. Okay, so bila kita punya usia semakin meningkat, kita punya gegendang telinga kita ini akan menjadi semakin kurang sensitif, kurang elastik. Okay, so bila kurang elastik ni tadi, okay, dia susah untuk mendengar dengan jelas. Itu sebenarnya kalau kita perhatikan semakin meningkat usia seseorang individu tu,
kadang-kadang kita kena bercakap dengan lebih kuat. Baru dia dengar. Kalau kita cakap perlahan-perlahan je, kita tak dengar, betul tak? Tapi kalau bayi yang baru lahir, okey, kadang-kadang dia terlalu sensitif sampai kita bergerak sedikit pun dia boleh terdengar dan dia boleh terjaga. So limitation of hearing, maksudnya setiap manusia ni keupayaan dia, responsibility untuk dia mendengar itu adalah berbeza. Keupayaan dia, sorry di situ. Okay, ini alat yang biasa digunakan oleh pegawai perubatan lah. Okay, so stethoscope helps us to listen to the heartbeats. Okay, kalau kita nak dengar secara mata kasar memang agak menggunakan telinga yang biasa atau keupayaan kita yang biasa agak sukar. So kita gunakan stethoscope lah, dapat meningkatkan sebenarnya. So kalau kita berada dalam kawasan yang orang yang crowded yang agak luas, okay, ataupun crowded yang agak ramai, orang yang agak crowded di situ, kita tak boleh nak bercakap macam biasa saja. Boleh bercakap tapi lama-lama kita akan terasa penatlah sikit. Sebabnya kita kena menjerit kan. So kita gunakanlah loudspeaker amplify sound so that it can be heard from far away. Okay, loudspeaker ni amplify sound, so dia akan menguatkan bunyi. Okay, so it can be heard from far away. So kita tengok di sini, today's in history, the first stethoscope made in wood was invented by the Reine at Necker Advanced Malades Hospitals, Paris in 1860. Okay, so itu adalah contoh-contoh alat yang kita gunakan lah untuk mengatasi limitation ataupun had dalam benda pendengaran. Okay, defects of hearing and ways to correct them. So, apakah jenis kecacatan dari segi pendengaran dan macam mana cara kita nak membetulkannya? Kalau kita perhatikan, ada orang yang dilahirkan dengan memang ada masalah dari segi pendengaran. Adakah dia tak dapat mendengar buat selama-lamanya? Okay, ini adalah salah satu alatan yang kita boleh gunakan untuk membantu dia mendengar. Okay, defects of hearing occurs when the sense of hearing of the person does not function well. So defects of hearing ni are normally caused by damage to the ear, to the infection of microorganisms, injury, aging process, or continuous exposure to loud sound. Itu sebabnya kalau kita tak digalakkan untuk meletakkan earbuds ataupun headphone terlalu lama dalam tempoh yang terlalu lama dalam masa satu hari. Sebab lama-lama dia akan menyebabkan kita punya gegenan telinga tu akan menjadi kurang sensitif kepada bunyi sebab dah terlalu banyak sangat bunyi yang terlalu kuat, yang derajat expose kepada loud sound memang dia akan rosak dia punya pendengaran. Okay, so damage to the outer ear or middle ear can be corrected easily. Okay, damage to the outer ear, bahagian telinga luar, hari tu kita dah belajar dah outer ear yang mana, and middle ear can be corrected easily. For example, the clearing of foreign objects in the ear canal. Okay, punctured eardrum and damaged ossicles can also be corrected using medicine or surgery. So maksudnya kalau kita punya eardrum, gegenan telinga ataupun ossicles kita tu rosak pun boleh kita ubati menggunakan ubatan ataupun secara pembedahan. Damage to the inner ear is more difficult to correct. So a damaged cochlea can be corrected by using cochlear implants, but the damaged auditory nerve cannot be corrected using medicine or surgery. Okay, maksudnya kalau auditory nerve kamu yang berada berdekatan yang akan bersambung dengan otak itu rosak, memang kita tak boleh nak buat apa-apa, walaupun secara ubat-ubatan ataupun secara pembedahan. Okay, so, maksudnya kalau outer ear, middle ear masih lagi tak ada masalah lah, kamu masih boleh mengubati. Tapi itu yang cikgu katakan, kita kena menjaga kesihatan supaya kita punya pendengaran masih lagi berada dalam keadaan yang baik sehingga umur kita meningkat. Okay, so ini adalah alat yang kita gunakan lah, enforcement hearing aids. So kalau dia pakai alat ni, dia boleh kawal lah kekuatan, okay, berapa banyak bunyi yang dia nak dengar, yang mana dia tak nak dengar, so dia boleh kawal benda tu. Okay, the 5 senses is a gift. Okay, benda ni yang kamu kena faham betul-betul. Kenapa kita belajar tentang the 5 senses ni? Dia adalah satu pemberian sebenarnya yang kita kena hargai. Okay, so the 5 senses is a gift from God.
Dia adalah satu pemberian yang sangat berharga sebenarnya daripada kita punya Tuhan. And we should appreciate it. Okay. So, but some of us, okay, have an unhealthy lifestyle, and high-risk career can be affect the sensitivity of the sensory organs. Ada di antara kita yang ada budaya ataupun cara hidup yang agak kurang sihat. Okay, cuba kamu tengok gambar yang pertama di sini, unhealthy lifestyle. Okay, melihat telefon bimbit, okay, dalam keadaan gelap di sekeliling dan fokusnya terlalu rapat, jaraknya terlalu rapat. So ini adalah unhealthy lifestyle. Okay, ini high risk career. Ini yang paling, kalau kita tengok di sini memang high risk career lah. Sebab bunyi kapal terbang ini adalah sangat-sangat kuat. Okay, itu yang menyebabkan dia tak boleh kerjaya dia adalah sangat-sangat bahaya kepada pendengaran dia. Okay. So itu sahaja untuk stimuli and responses in human. Jadi cikgu harap untuk yang ini, limitation ni tak ada masalah untuk kelas kita yang pertama pada hari ini. Okay, sekiranya ada apa-apa masalah yang kamu rasa susah untuk kamu faham, cikgu boleh jelaskan lagi, kamu boleh tanya kat cikgu. Okay, PM. Kalau rasa susah nak terangkan dari segi penulisan, malas nak type apa, just guna voice note sahaja. Okay, kalau tak ada apa-apa, cikgu akan kalau apa-apa tanya, kalau tak ada apa-apa, cikgu akan anggap kamu fahamlah dengan penjelasan cikgu pada hari ini. Jadi, selamat belajar semua. Okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera.